Okey, Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat pagi. Jadi hari ini kita akan buat amali baik boleh sistem komputer. So kita nak update atau kemaskini sistem komputer seperti kemaskini driver, pengemaskinian firmware. Okey, untuk yang ni kita buat driver dulu. So right click pada my computer. Okay, right click dan dia akan keluar menu ni dan klik device manager. Okay, kat sini ni kita punya hardware lah. Okay, so cara nak update biasanya ada kuning-kuning, dia problem lah. So yang sini semua clear. So pastikan kita ada bersambung dengan internet. So yang sini kita, saya tunjuk contoh apa yang kita boleh buat. Scan for hardware change. Sebenarnya kalau ada berubah perkakasan ni, dia akan scan. Dan kita cuba scan. Okay, so ini pun kita scan. So kalau ada apa-apa yang berubah, dia akan update. Okay, scan for hardware changes, disk. Okay, kita scan display kita. Okay, tengok bawah dia, update driver. So how do you want to search for driver software? Kita boleh update automatically, yang mana dia akan cari dekat internet. Okay, so dia searching online for software untuk Intel R ni, HD graphic, graphic card, card graphic lah, untuk untuk paparan monitor, dia punya grafik, gambar, warna-warna dia akan jadi lebih cantik. So sekarang ni saya tengah buat update driver software. So kita right click. Kalau DVD, so yang ni tak boleh lagi. Okay, kita tunggu sehingga dia selesai. Okay, dah selesai. Okay, the best driver software for your device is already installed. So dia hasil update kita, dia kata yang terbaik dah ni. Driver graphic card kita ni yang terbaik, Intel HD graphic 4600. Okay, so yang lain pun kita boleh buat semua. Biasanya network card, card lah. Kita cuba update. Okay, yang ni HID compliant mouse. Oh, mouse tak okay, tak perlu sangat. Okay, tak apa, kita tunggu dia habis. Okay, yang tadi dia dah update mouse. Monitor, okay, macam network adapter ni memang sepatutnya kita scan dulu. Okay, kalau ada apa hardware dia berubah, dia akan maklum. Okay, properties kita boleh tengok. Network adapter maksudnya berkaitan dengan kad rangkaian. Okay, so Bluetooth device tu, dalam kad rangkaian ni kita ada kad yang boleh Bluetooth, lepas tu boleh internet. Jenis Intel. So kat sini kita boleh update driver, update driver software automatically, dan pastikan kita ada sambungan dengan internet. Okay, searching online for software. So setiap perkakasan yang kita pasang pada kita punya komputer, kita boleh update dia punya driver kat sini. Kalau kita tak update dia punya driver, dia punya hardware tu mungkin akan ada masalah. Contohnya lambat,
Dan kadang kita tak boleh guna hardware itulah. Contohnya biasa kamera, network card, graphic card, keyboard pun kadang-kadang je. Jadi itu pentingnya untuk kita semak dekat device manager ni untuk kita pastikan kita punya hardware tu betul-betul mempunyai driver yang betul. Okay. Selain melalui carian update driver secara online, kita boleh juga download dahulu daripada internet dan kita update. So update secara browser ni, kita boleh browse macam yang saya buat ni, kebanyakannya online, jadi dia agak lambat. Kalau kita update online ni bergantung dengan kelajuan internet, dan kadang-kadang dia tak jumpa. Dia memerlukan spesifik website untuk kita download dahulu dan baru kita boleh install ataupun update software untuk kita punya hardware tu. Okay, so kita tunggu dulu. Okay, sama juga, the best driver software for your device are already installed. You know, as it determine the driver software for your device is up to date. So Bluetooth, Alright. So yang ni untuk VirtualBox punya network card, portable device. So ni saya punya handphone. Port. Okay, scan. Alright. Interactive Management Technology Processor Intel Core TM Scan. So proses update awak boleh buat di sini. So setiap hardware ni awak boleh cuba update di komputer masing-masing menggunakan secara online, update secara online ataupun kemas kini ataupun update secara download. Maksud download ni kita dah download dahulu dia punya driver. Okay, so far yang warna kuning biasa ada warna kuning yang macam tanda soal, yang tu masalah. Okay, yang tu kena cari. So kat sini saya punya komputer semuanya nampak okey. So boleh cuba untuk amali ni, awak buka komputer masing-masing dan cuba semak dia punya ni. Pertama kali cuba scan for hardware change. Okey, lepas tu yang kedua awak perlu buat update driver. Okey. Okey, jadi itu untuk tugasan hari ni, cuba semak status device manager di komputer masing-masing. Okey, dan cuba untuk buat pengemaskinian driver bagi hardware pada komputer anda. Okey. Jadi macam biasa, setelah siap boleh hantar melalui email dan snapshot. Okey, selain kita boleh update driver, kita juga boleh disable atau uninstall. Buanglah. Disable maksud lumpuhkan dia. So lumpuh tak boleh guna. Contoh network card ni kita, okey, sekarang ni saya disable dan kalau saya enable kan boleh guna. So sekarang status dia tak boleh guna. Okey, tak boleh guna. Saya enable kan baru boleh guna. Okey, jadi selamat menjalani amali 1.5. Okey, nanti saya bagi video untuk amali yang lain. Okey. Bye bye. Jangan lupa hantar.